Timbalan Pengarah Kastam Bahagian Perkastaman dan Cukai Dalam Negeri Datuk Shaharudin Ibrahim maut selepas ditembak dari jarak dekat dipercayai oleh penunggang motosikal pagi ini. Kejadian berlaku sekitar pukul 8.30 pagi di persimpangan lampu isyarat Lebuh Wawasan dari arah Dengkil bersebelahan IPD Putrajaya. Mangsa ketika itu dipercayai dalam perjalanan ke tempat kerja bersama pemandunya telah dikejarkan ke unit kecemasan Hospital Putrajaya sebelum disahkan meninggal dunia. Maklumat awal yang diperolehi, suspek menaiki motosikal Honda melepaskan 3 das tembakan ketika mangsa berhenti di lampu isyarat. Salah satu daripada tembakan itu mengenai kepala mangsa. Jenazah kini berada di Hospital Kuala Lumpur untuk bedah siasat. Arwahyarham Shaharudin akan disembahyangkan di Masjid Sultan Mizan dan dikebumikan di Persin 20, Tanah Perkuburan Islam Putrajaya.